Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perkembangan banjir di Perak, jumlah penduduk terjejas berkurangan kepada 213 orang setakat ini berbanding 231 orang pada pukul 8 pagi tadi. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri melalui kenyataan memaklumkan dua lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka, iaitu di daerah Hulu Perak, menjadikan keseluruhan 6 PPS beroperasi di Perak. Ketika ini, PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Gerik menempatkan jumlah paling ramai, iaitu 76 penduduk terjejas daripada 26 keluarga. Antara daerah terjejas ketika ini ialah daerah Kerian, Bagan Serai, Larut, Matang dan Selama. Dalam pada itu, hujan lebat yang melanda beberapa kawasan di Ijuk pagi tadi mengakibatkan beberapa tempat dinaiki air. Menurut Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Zon 7 Daerah Kuala Selangor Syamsul Ma'arif Sabani, antara kawasan terjejas ialah Jalan Kunci Air, Jalan Robinson, Jalan Haji Ihsan dan Jalan Parit Mahang. Jelas beliau, 5 anggotanya telah ditugaskan untuk membuat rondaan dan pemantauan di kawasan-kawasan berisiko. Ketika ini, 98 penduduk yang terjejas daripada 24 buah keluarga telah dipindahkan ke pusat pemindahan sementara di Sekolah Rendah Agama Ijuk. Pusat pemindahan sementara PPS kembali dibuka di Kedah hanya selepas 6 jam semua PPS di negeri itu ditutup pada pukul 5 petang semalam. Malam tadi, seramai 80 penduduk daripada 26 keluarga di daerah Kubang Pasu dipindahkan ke PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Changlun selepas kediaman mereka dimasuki air. Ia berpunca daripada hujan lebat berterusan menyebabkan paras air sungai meningkat dengan cepat. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Kedah dalam kenyataan memaklumkan PPS SMK Changlun dibuka pada pukul 11 malam tadi. Ia menempatkan penduduk dari 3 buah kampung, iaitu Kampung Nang Mah, Kampung Belakang Sekolah Datuk Kemara dan Kampung Kubang Kayu. Sementara itu, paras air sungai Laka di Kampung Padang Pasir merekodkan bacaan melebihi paras bahaya, iaitu 20.10 meter dan menunjukkan tren menaik. Masih di Kedah, hujan lebat malam tadi menyebabkan 20 buah rumah di Kampung Alu-Ali Tokai dekat Pendang dilanda banjir. Bagaimanapun, tiada pusat pemindahan sementara PPS dibuka di kawasan berkenaan setakat ini. Pengerusi Komuniti Madani Kampung Alu-Ali Pendang Ahmad Syukri Omar berkata hujan lebat menyebabkan air sungai meningkat mendadak dan melimpahi tebing. Keadaan itu menyebabkan kebanyakan rumah penduduk di kawasan rendah terjejas banjir. Sementara itu, seorang penduduk Muhammad Nizam Fadilah berkata ia merupakan kejadian banjir paling lama pernah melanda kampung tersebut. Beliau berharap pihak bertanggungjawab dapat melakukan pemeriksaan dan pemantauan bagi mencari jalan penyelesaian secara tuntas. 200,000 ringgit diperuntukkan bagi membina benteng penahan ombak sepanjang 500 meter di kawasan pesisir pantai di Kampung Huma, Merbok, Kedah. Ia bagi mengatasi dan mengurangkan kesan hakisan pantai dan banjir kilat yang berpunca daripada fenomena air pasang besar dan hujan lebat di kawasan berkenaan. Pengerusi Jawatan Kuasa Kerja Raya Sumber Asli Bekalan Air, Sumber Air dan Alam Sekitar Negeri Kedah Muhammad Yusof alias Munir Zakaria berkata, benteng penahan ombak tersebut akan dibina di kawasan yang kritikal, iaitu berdekatan rumah penduduk. Bagi pelan jangka panjang, Kerajaan Persekutuan telah meluluskan peruntukan berjumlah 17.5 juta ringgit bagi melaksanakan projek benteng pemecah ombak sambungan dari Sungai Pial ke Tanjung Jendawai. Dalam kejadian banjir kilat berpunca daripada fenomena air pasang besar pada 20 Ogos lalu, 84 penduduk daripada 22 keluarga terpaksa dipindahkan ke pusat pemindahan sementara PPS Dewan Orang Ramai Kampung Sungai Pial. Ramai 404 peserta melibatkan 101 kereta menyertai acara mencari harta karun Treasure Hunt Jubilee Emas Sekata Rakyat Antara Koperasi 2024. Menurut pengerusi Bank Rakyat Dato' Muhammad Irwan Muhammad Bombara, acara tersebut bagi memperkukuh hubungan dan kerjasama antara koperasi di seluruh negara, rakan niaga dan rakan media. Acara bermula dari Menara Kembar Bank Rakyat Kuala Lumpur dengan midpoint di Raub dan penamat serta majlis penutup berlangsung di Sekata Makmur Ringlet Cameron Highlands. Program tersebut turut beri peluang kepada Sekata Rakyat melaksanakan tanggungjawab sosial korporat CSR dengan mengumpul harta karun berbentuk barangan keperluan untuk rumah anak-anak yatim. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.